Kita dekat pandang event Causeway Point Camp. Dekatnya ni ada ni lah, Berryford, Mandian Bidara. Panas. Oh, panas eh? Kau tak usah tengah offer lah. Ini 18 ambil 3.50. Eh. Tak nanas sedap, okay. So this one is nice. Tonton by Auntie Veda. Siapa tak kenal? Wah, sedapnya. Ni, ada ni apa ni? Ni mi goreng. Oh, ni sedap ni. Sekarang tahu. Satu empat tengah, dua lapan dolar. Lemak ikan bilis dengan telur. $3. Keju Freda. Tu macam baju bebek eh? Ya. Yang panjang. Selesai tak nampak this collection? Tak, dia jangan jeling, orang tak beli. Barunya. Jadi tak ada poket. Oh, yang kiri top. Ada tu tak dapat ada ni. Bangle. Oh, okey. Saya tak pandai lah pakai. Cuma ni nampak tengok orang pakai cantik tau. $39 dia tu. $39, $35, $39 nanti yang panjang ni lah. Ini panjang. Dia ada butchers. Menems. Ada Aina cleanser, scrub mask, inner. Nice. Ini actually nice. Nak kan? Beli je. Government kan nak kasih duit. Oh, that's sweet. Yeah. Cargo pants. This one the new collection, pen set. Berapa tu? 30. Rata banjir. Apa tu selengah banjir? Legung. Notorious Yishun. Oh, Marang Prapu, Kepunden. Yang that time dia ada yang instant tu dong. Ah, ni. Oh, ini. Yang dry fit dia. Oh. I really like the material. Really? Oh, they also have a bit of baju collection. Oh. Ni apa? Dalam dia ada 2 paket. Comes with a small holder as well. Kat dalamnya ada ni. Ada sticknya dengan ni. So you just put like that. Okay, ni ada holder dia. Ada minyak wangi. Yang Ramya perfume popular kan? Oh. Sedap sih. So you kalau datang test saya bau kat hidung. Apa lah bau sedap. Adisan. So bagus. Ni ada holdernya. Ini dari Nazainuddin. Ini selalu datang petang. Alamak so sweet. Alamak so safe lah. To consume for Muslims, yes. From the US. So sekarang tengah hot orang dekat pesan ni kan. Ni tasnim yang dia suka kan. Tim Mutiara ni actually very good. Salam. Shawl mak. Kena dagu. Ni new collection. Dia pun ada cargo pad. Nice ah, the print. Oh, this is nice. Good. Oh, see. Ni, yang ini. Yang bag macam gini is 28 and 30. Shawl 20% off. Yeah. The lady boss tengok ni. Ni beli kat mama lawa. This is so nice. Ni shopping bag. Love it. Oh, they bring in Nilofa punya collection. Nah, ada promotion for this one. This one is very nice. Yang beli jauh. $18. Mixed seafood cracker. Ini apa? Keripik pisang. Kerupuk ikan tenggiri. Ideal. Oh, jumpa Mak Ina. Rupiah sayur, $3. It's $10. If you need anything to eat, kat sini ada. Oh, lontong goreng basah. Itu pulut rendah. Apa tu nama dia? Apa ni? Sticky mango. Ini shakshuka. Oh, okay. Pondok. Hamad. Mac and cheese. Wait lah, orang korang cakap sikit. Tu lah. 3 flavor, black pepper, rendang, original. Kecil-kecil, $10 je. Ni tuan. Ada madu, ada ni, cough relief. Oh, use the cough relief patch masa tu. Deodorant. Sambal, paru, garing, roket. Honey pomegranate.
B18. Ini baru ni eh? Oh, ini jumbo. Yang jumbo yang ini dengan ni. Oh. Yang ini yang saiz 45 ni 960. Oh, okay. This one looks nice. Yo, ni dah jual one set gini eh? One for $4, three for $10. That one, that size 445. Tops and dresses, three for $100. Do you know that Spender event is Muslim owned? And for a Muslim owned to have a booth dekatnya shopping mall, it's very difficult. Korang datang support.